pemerintah, pimpinan UMNO, jangan ingat dia semua ada kuasa. Kuasa pada rakyat. Every cent yang kita collect, ini duit kita. Jangan buat AES, sapu duit. Jalan, kutip, sapu duit. Rakyat, cukup 50 tahun, RM500 BRIM. BRIM you ambil, undi, mesti undi perkataan rakyat. Ya, saya tak terima kasih. Ini Nurul Izzah, sekarang wakil rakyat sini. Satu government hantam dia sebab apa? Mau jatuhkan dia. Siapa boleh jatuhkan dia? Hanya rakyat. Dan rakyat akan pertahankan hak rakyat dan suara rakyat. It is not the government in power, the political forces of machinations that they have. They can alter the course of history. It is the people that must decide, and it's time that these elections is about the rakyat versus the corrupt government. It's time that the rakyat say no to corruption. Boleh? Yeah. Thank you very much, Nandri Mandakala.